Nasi lemak dua. Sotong. Ini kepala. Okay. Kepala sotong. Kepala. Lagi dua tanah sambal. Satu berapa? Prices. Harga. Ah. RM6. Oh, this one. Ini one is RM6, right? Yeah. Oh, thank you. This one nasi or what? No. No. Seafood. Noodle. Noodle. Ah, okay. Hello. Hi. So nasi ya? Yeah? Nasi ayam? Ya. Yeah. Oh. Price? The price. RM6? Ya, yeah, RM6. Nasi ayam, sambal? Ya, yeah, sambal. Okay, satu. And the spicy? Sikit. Coconut? Yes. Ah, this one tabu, right? Yep. Tabu? Tabu, sugar cane. Ah. Thank you so much. What's your name? Wow. Oh my god. هذا من فين نجي له هذا؟ اجي لك منين؟ شوف السمك.